Syafiq anak ke-10 daripada 11 orang adik-beradik. Papanya seorang pemandu taksi. Walaupun dibesarkan dalam persekitaran yang mencabar, beliau berjaya menamatkan pelajaran di University of Illinois, USA. Beliau telah menyertai program Peneraju Profesional CFA sebagai persediaan untuk menjadi sebahagian daripada pihak pengurusan di sebuah firma pelaburan. Program trust terakhir iaitu Peneraju Profesional adalah program pembiayaan latihan pembangunan bagi membantu bumiputera mendapatkan pensijilan profesional dan program specialist. Objektif program ini adalah untuk meningkatkan jumlah bumiputera yang berkepakaran dalam bidang-bidang profesional seperti perakaunan, kewangan, kejuruteraan dan lain-lain. Yayasan Peneraju banyak memberikan sokongan dalam diri hidup saya, terutama sekali dalam pembangunan diri dan juga kerjaya saya. Antara bentuk sokongan yang diberikan oleh Yayasan Peneraju ialah tajaan untuk saya menamatkan program CFA saya dan juga program mentorship yang diberikan. Kedua-dua bentuk sokongan ini banyak memberi kesan dalam perkembangan kerjaya saya. Harapan saya setelah saya menamatkan program ini ialah untuk saya mengembangkan kerjaya saya ke peringkat yang lebih tinggi. Dan saya juga berharap suatu hari nanti saya dapat menyumbangkan semula kemahiran saya kepada Yayasan Peneraju di masa hadapan.